Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para pedagang InstaForex. Saya Siti Maram Idris membawakan kepada anda berita perniagaan terkini dari InstaForex TV. Peniaga pada ketika ini masih memberi perhatian terhadap laporan makroekonomi. Sementara menunggu kenaikan kadar faedah oleh Fed, mata wang Amerika sudah tentu menjadi mata wang yang paling menarik untuk dilaburkan dalam jangka sederhana. Namun, spekulator turut mengambil peluang mendapatkan sesuatu daripada trend jangka pendek. Pada hari Jumaat, berita bahawa pertumbuhan gaji terhenti dalam syarikat-syarikat AS menyebabkan peserta pasaran membuka tawaran bagi penjualan USD. Selain itu, statistik negatif itu secara langsung akan mencerminkan keadaan pasaran buruh yang seterusnya boleh memberi kesan kepada ketegasan Reserve Persekutuan AS untuk mengetatkan dasar moneterinya tidak lama lagi. Pihak pakar di Universiti Michigan juga tidak memberi data optimis dan melaporkan bahawa sentimen pengguna di Amerika Syarikat semakin teruk pada bulan Julai. Bacaan turun kepada 93.1 daripada 93.3. Menurut ramalan kebanyakan penganalisis, indeks dijangka meningkat ke tahap 94.0 mata. Kesan daripada berita yang tidak menggalakkan itu menyebabkan sentimen perniagaan berubah dengan ketara. Euro meningkat sebanyak 1.2% berbanding dolar AS. Sebuah harga pasangan mata wang yang paling diniagakan di Forex meningkat 140 mata ke paras 1.1100 mata. Peningkatan mendadak dalam penjualan mata wang AS juga boleh dijelaskan pada akhir sesi mingguan dan bulanan kesan daripada tindakan peniaga menutup semua tawaran yang menguntungkan. Sekian berita perniagaan terkini dari saluran InstaForex TV. Teruskan setia bersama kami. Terima kasih dan jumpa lagi.